Assalamualaikum Cikgu Murni. Waalaikumsalam. Sila pula Abi. Ada hajat apa ni? Tamin ada hajat besar. Saya berdua ni datang kemari nak masuk meminang. Meminang siapa? Meminang Cikgu Murni untuk saya. Untuk kau. Meminang Cikgu Murni untuk tuan saya, Tuan Haji Bakil. Oh. Terima sajalah Cikgu Murni. Tanyalah pada bapa saya. Kalau dia setuju, setujulah. Hey, Pak Haji Bakil tak mau kahwin dengan bapa cikgu. Buat apa tanya dia? Mestilah tanya bapa dia, ni soal meminang. Kalau bapa dia tak setuju, tak jadilah. Balik ke rumah Pak Haji jelesing lagi dia. Cikgu. Boleh tak kami berdua berjumpa dengan bapa cikgu? Bapak! Pak! Ada apa, Murni? Ada orang nak jumpa dengan bapak. Alamak, kemen tuatnya. Tapi, ada can. Can apa? Kalau dia tak mau terima kita punya minangan, kita tangan-tangan dengan dia. Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam. Jemput dan naik anak-anak. Pak Haji, Allahumma salli ala sayyidina. Allahumma salli ala sayyidina. Silakan, silakan. Baik, Pak Haji. Ada apa anak ni datang kemari? Ada aja. Lalu, tolong ceritakan. Saya berdua datang kemari. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya. Mustahil nak jumpa dengan Tuan Haji. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya. Kerana ada satu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Teruskan. Tuan Haji, saya datang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan Haji dah kena penyakit dalam. Kerana ada Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya. Tapi Tuan Haji ni terlalu baik. Ya. Kau aja lah yang cakap. Ya, Pak Haji baik, Pak Haji baik. Ada apa anak-anak ni? Pak Haji, sebenarnya kita berdua ni datang... Oh, datang dari masjid, ya. Tahu sudah kita. Awak bukan tak tahu. Semalam hujan lebat. Ya, Pak Haji. Kita hujan lebat tu tak apalah. Ribut pun kuat. Anjung di masjid kita tu roboh. Dipukul ribut. Pak Haji panggil tukang. Tukang datang dan lupa bawa simen. Pak Haji dah betul-betulkan. Pak Haji arah korang diorang pergi lah betulkan masjid tu. Kenapa anak ni? Belaga angin, Pak Haji. Oh. Bapak, ini kipasnya, Pak. Ya. Maafkan Pak Haji, ya. Pak Haji, masuk ke dalam sekejap. Ya. Pak Haji, nampaknya tak kacau kita bercakap lah, Bu. Kalau dia buat penyakit macam ini juga, aku bilang tutup, engkau tutup mulut lah, Bu. Boleh lah, Bi. Biarkan. Panas. Ya. Anak-anak ni tak panas? Woi, panas. Menyerap darah-darah. Ya, saya nak meletup lah, Pak Haji. Apa yang anak-anak cakap tadi, silakanlah. Baru Pak Haji kali yang kita bercakap. Begini, Pak Haji. Badan Pak Haji memang tak boleh kena tahan panas. Ya, Kalumlah orang tua. Ya. Orang tua lah katakan. Duduk. Panas sampai begini. Abang yang baru ni dah rendah bang kali. Aku duduk ni. 3-4 kali Pak Haji mandi. Malumlah panas sangat. Aku duduk. Dengar sini Pak Haji. Kami datang kemari nak masuk meminang anak Pak Haji untuk Pak Haji Bakil. Kasih tak? Apa? Haji Bakil? Dia bersetuju lah tu. Selamat. Alhamdulillah. Jelas kau punya Haji Bakil. Apa hantar dia orang ni jadi tali bawah pil? Minta apa? Minta apa, Pak Haji? Jangan lari! Jangan lari!
lari. Kalau korang tak lari, nak as korang. Orang pelajar nak datang pelukur.